Assalamualaikum dan hi. Hari kita nak buat unboxing untuk DJI Mavic Pro. Satu drone yang boleh affordable. So here, yeah. DJI Mavic Pro. Okay. Sebab dia tak nak bagi tersilap. So, ini dia. Dia nak saiz dia memang compact lah. So, dia support 4K. So, kita akan try dia, terbangkan dia. Kita tengok macam mana kualiti. Okay, hari ini kita akan cuba terbangkan drone kita. Kita sekarang dekat Nangabe. So, kita tengok macam mana performance dia. So, jom kita tengok macam mana pergi dia.